This is Radio Thailand World Service, broadcasting from Bangkok and relayed over transmitters in Bandung, Udantani, Northeastern Thailand, for listeners in Asia and the Pacific, the Middle East and Africa, Europe and America. It is now time for our broadcast in Malaysian. Assalamualaikum anda bersama saya Nadia Abdul Latif. Saudara pendengar baru-baru ini Jabatan Pelancongan Kementerian Pelancongan dan Sukan mengetuai delegasi talan untuk menandatangani memorandum persefahaman berkenaan kerjasama bidang ekonomi dan pelancongan mata air panas antara Jabatan Pelancongan dan Wilayah Shizuoka Jepun. Objektifnya untuk menaikkan martabat menjadi peneraju dunia dan meningkatkan bilangan pelancong melalui pelbagai kerjasama dalam bidang ekonomi dan pelancongan dalam kategori mata air panas dan spa serta menekankan kepentingan isu-isu berikut. Pertama pertukaran maklumat dan kerjasama dalam penyelidikan, pembangunan sumber manusia dan aspek-aspek lain yang berkaitan dengan pengurusan dan pengendalian pelancongan air panas. Kedua, membangunkan pertukaran ekonomi melalui pemasaran projek bersama dan penyebaran maklumat dalam beberapa bidang seperti pelancongan mata air panas. Ketiga, menggalakkan pertukaran antara rakyat menggunakan amalan terbaik berdasarkan komunikasi terbuka dan lancar. Thailand menjangkakan bahawa kerjasama bidang ekonomi dan pelancongan mata air panas antara Thailand dan Jepun akan boleh merangsang dan menarik pelancong kesihatan dari seluruh Thailand, Jepun dan dari seluruh dunia untuk melancong di Thailand yang meningkatkan tahap pelancongan mata air panas ke taraf antarabangsa. Jepun adalah negara yang paling terkenal dalam hal ini, akan mendapat manfaat, baik belajar, menambah baik standar dan mengambil kesempatan daripada banyak mata air panas di Thailand. Termasuk menjana pendapatan dan merangsang ekonomi negara daripada sektor pelancongan mengikut dasar Ignite Tourism Thailand yang amat dititikberatkan oleh kerajaan. Kementerian Pertanian dan Kooperasi berkata pada sidang akbar mengumumkan kesediaan untuk Agri-Food Tech Expo Asia 2024 atau AFCEA 2024 bahwa industri makanan dan pertanian adalah bahagian yang sangat penting dalam pembangunan dan memacu pertumbuhan di Thailand. Kerajaan berhasrat menjadikan Thailand sebagai pusat pertanian makanan di dunia dan menjadi peneraju dalam pengeluaran produk pertanian dan makanan dengan memberi tumpuan kepada penggunaan teknologi dan inovasi untuk menjana pendapatan, mencipta peluang dan meningkatkan kualiti hidup mereka yang berkaitan sektor pertanian. 40% bagi negara akan meningkatkan pendapatan tiga kali ganda dalam tempoh empat tahun. Yang dianggap sebagai kekuatan talan dalam bahan mentah untuk mengeluarkan, tetapi era telah berubah. Talan perlu menggunakan teknologi dan inovasi untuk menambah nilai serta membangunkan makanan dan pertanian untuk maju ke era baru untuk meningkatkan peluang perniagaan dengan mengangkat talan sebagai pusat pertanian dan makanan di dunia. Meningkatkan tahap pengeluaran industri pertanian disebabkan Thailand subur menjaga keselamatan makanan dunia, membangunkan industri makanan masa hadapan, kembangkan makanan baru, baik makanan halal maupun makanan untuk orang sakit dan makanan istimewa yang lain lagi. Termasuk menyokong usahawan Thailand membuka lebih banyak restoran di luar negara menjadikan Thailand sebagai faktor keempat di dunia dari segi makanan dengan matlamatnya menjadikan sektor pertanian Thailand memperoleh pendapatan tiga kali ganda dalam tempoh empat tahun berhati-hati dari huluan dalam pengurusan pengeluaran dan pengeluaran dan pemrosesan untuk ekspor ke seluruh rantaian dengan dasar dan langkah penting pasar terkemuka, kemuka, inovasi tambahan, meningkatkan pendapatan daripada dua langkah. Pertama, langkah-langkah untuk membina imuniti dan kemampanan fokus pada pengukuhan imuniti menguatkan petani pelbagai operasi akan dijalankan seperti faktor pengeluaran, waraiti, tanah, baja, air, membangunkan waraiti pig, waraiti hewan, dan menggalakkan penggunaan teknik penyuntingan gen dan menukarkan jenis tumbuhan agar sesuai dengan potensi kawalan. Bagi mempromosikan talan sebagai sumber pengeluaran benih dengan potensi dan terbesar di ASEAN. Bidang teknologi untuk meningkatkan kecekapan pengeluaran dan mewujudkan pendapatan tambahan kepada petani. Perkembangan teknologi pengeluaran bidang jentera dan perladangan jitu mewujudkan kerjaya yang stabil dan mampan, tambah pendapatan, kurangkan perbelanjaan, meluaskan peluang untuk kestabilan dan kemampanan untuk petani dan rakyat dalam sektor pertanian melalui pengeluaran mesra alam, mengurangkan pelepasan gas rumah hijau dan menjual kredit karbon daripada aktiviti pertanian. Kedua langkah menaik taraf produk pertanian untuk meningkatkan pendapatan dalam tiga kumpulan produk. Kumpulan pertama produk yang ada pengeluarannya melebihi permintaan pasaran domestik seperti beras, getah, kelapa sawit, logan, ternakan dan perikanan. Kumpulan kedua produk yang mendapat permintaan pasaran seperti jagung, makanan hewan, ubi kayu dan durian. Kumpulan ketiga produk berpotensi seperti kacang soya, kopi, teh, koko dan lembu pedaging. Selain dari itu, dalam pembangunan penyelidikan pertanian, Agensi Pembangunan Penyelidikan Pertanian matlamatnya adalah untuk meningkatkan nilai hasil pertanian dan hasil pertanian yang diproses untuk diekspor, meningkatkan kualiti hidup dan bersedia untuk kemasukan petani tua meningkatkan pendapatan melalui perladangan pintar termasuk pengeluaran mesra alam dan mengurangkan risiko daripada perubahan. Ini selaras dengan maslamat pameran inovasi industri makanan, pertanian dan teknologi pertanian Asia atau Agri-Food Tech Expo 2024 yang akan diadakan pada 19 hingga 21 November 2024 di Singapura negara jiran di ASEAN seperti Singapura berwaspada untuk sama-sama membangunkan teknologi inovasi makanan dan pertanian berjalan bersama. Ini akan menggalakkan suasana memacu rantau ASEAN termasuk kawasan pertanian dan inovasi makanan di bawah Minggu Makanan dan Pertanian antara bangsa Singapura yang telah mengumpulkan penyelidik dan pemaju ahli perniagaan eksekutif dan usahawan yang bersedia untuk mewujudkan kerjasama antara satu sama lain. Dan yang paling penting ia merupakan sumber teknologi dan inovasi makanan baru dan moden yang boleh mewujudkan peluang pembangunan makanan masa hadapan untuk pengeluaran makanan era baru yang menggunakan sebilangan kecil pengeluar dan sumber untuk memberi makan kepada populasi yang besar pada masa hadapan. Baru-baru ini Seta Tuisin Perdana Menteri Talan pergi ke kawasan Sungai Golok untuk berjumpa dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia. Lawatan bersama kali ini bertujuan untuk keamanan dan kemakmuran bersama dan menunjukkan perpaduan, kesungguhan dan niat bidang politik oleh pemimpin kedua-dua negara bekerjasama untuk mengekalkan keamanan di kawasan sempadan. Perdana Menteri berterima kasih kepada Malaysia kerana memacu kerjasama melalui penganjuran mesyuarat kumpulan kerja mengenai perdagangan sempadan dan perdagangan dan pelaburan. Kedua-dua pihak bersetuju mengenai kerjasama bidang perdagangan kedua-dua negara untuk manfaat bersama pada kesempatan ini kedua-dua pihak membincangkan kerjasama dalam mengorek sungai golok yang cetek dan menimbulkan masalah banjir. Pihak Malaysia meminta bantuan dalam perbincangan itu. Perdana Menteri memaklumkan akan memberi arahan kepada Kementerian Luar Negeri mengadakan mesyuarat dengan Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Pengangkutan dan Kementerian Pertanian dan Koperasi untuk mempertimbangkan kerjasama selanjutnya. Selain dari itu, kedua-dua negara berharap projek jambatan selari Sungai Golong akan memudahkan rakyat kedua-dua negara dan mencari jalan untuk pembangunan ekonomi menghubungkan kawasan sempadan selatan Thailand dan utara Malaysia bersama-sama menghubungkan kawasan sempadan selatan Thailand dan utara Malaysia bersama-sama dan projek Rabo City yang akan menghubungkan antara Songkhla dan Kedah dua pusat yang akan membantu membangunkan pengeluaran getah bersama-sama untuk membolehkan lebih banyak ekspor. Termasuklah industri halal di mana Malaysia mempunyai pasir emas halal pak di Kelantan yang masih mendapat permintaan tinggi terhadap bahan mentah dan produk dari Thailand dan memacu pelancongan enam negara satu destinasi menjadi konkret dengan cepat. Baru-baru ini Bangkok menerima anugerah antarabangsa Paris untuk LGBT Kia Plus. Anugerah yang diberikan pada individu dan organisasi terkemuka yang memberi penekanan khusus kepada golongan LGBTQ+ di seluruh dunia di kediaman duta besar Perancis di Thailand. Ia adalah kerjasama persatuan antara bangsa, datuk bandar berbahasa Perancis dan juri yang pakar dalam hak yang sama. Upacara ini diadakan setiap tahun pada 17 Mei sempena hari akhir homophobia orang biseksual dan transgender antara bangsa. Ia dipengerusikan bersama oleh Datuk Bandar Paris dan dua wakil daripada juri. Acara itu juga merupakan anugerah berprestij yang diberikan kepada individu dan persatuan yang komited yang mempromosikan hak golongan LGBT di seluruh dunia. Setiap hadiah akan diberikan bersama-sama dengan sumbangan 5.000 euro. Thailand adalah negara pertama di ASEAN yang mempunyai undang-undang yang menyokong perkahwinan orang dengan pelbagai jantina. Juga dikenali sebagai undang-undang perkahwinan setara serta menganjurkan pesta prai tahunan yang menunjukkan kepentingan Thailand dalam mewujudkan kesaksamaan dan penyertaan daripada semua sektor dalam masyarakat. Sekian berita hari ini. Saudara sedang ikuti berita dari Radio Talan. Siaran ini akan diudarakan lagi di kelombang dan waktu yang sama. Hari ini selamat berpisah. Assalamualaikum. That concludes our broadcast in Bahasa, Malaysia. This program can be heard from 1900 to 1915 Bangkok time or 1200 to 1215 GMT.